Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syurah sadri wa yassir li amri. lisani ya qawli. Assalamualaikum. Saya tak boleh pising. Keluar kejap. Saya nak pergi pergi laut sekejap. Harap-harap Morris tidur lagi. Hari ini adalah untung sikit lah. Sebab Morris tadi dah bangun pagi-pagi. Kemudian tiba-tiba saya nampak dia tidur balik. Saya harap dia nampak saya lah Di kat sini. Tak adalah dia, dia melalak kan. <coughs> okay, kita jalan sekejap. Dengan harapan Morris Lena tidur. Doa lah doa. Kau tak saya kena berlari masuk bilik ni. Eh. Ui cantiknya. Saya dah nak balik dah. Tapi saya tak pergi-pergi kat sini. Masya Allah. Hai morning Aura. Waalaikumsalam Amira, Sunor, Noah eh. Waalaikumsalam. Hai, Assalamualaikum Aina Bila. Hai Ria, siapa lagi tu tadi? Syazman. Siapa lagi? Okay. Thank you korang. <coughs> Thank you Norma Hakim for watching. Hari ni, korang apa khabar? Ha, tak tanya khabar korang. Selalu ribut dengan Muhris. Nak jalan-jalan tak? Saya bawa jalan-jalan eh. Siapa yang pagi-pagi ni saya share. Thank you Haji Umar for watching. Okay. Dia punya pantai eh. Eh dengar tak suara saya? Tak dengar eh. Dia kalau pusing tak dengar eh. Amin. Terima kasih LN. Cantiknya pantai dia. Nanti saya pusing ke pantai. Sebab nak bagi suara clear. Kalau saya pusing kamera ni dia jadi tak dengar suara. Cantiknya Masya Allah. Kan? Puan kat mana? Saya dekat uh, Okay Ni saya dekat sini Westin Westin Langkawi Kita berkampung ramai-ramai kat sini Adalah beberapa ratus Ramainya tu beratus-ratus Dan yang saya duduk ni Kalau korang nak sebiji macam saya duduk Ini adalah dari jauh okay Okay Itu adalah saya tak boleh pergi jauh Bleh. Lain Okay saya dekat sikit Korang tengoklah belakang Belakang saya sangat cantik betul tak Saya cuba kat sini Amin terima kasih banyak Waalaikumsalam Zairina Terima kasih banyak Pembagi dah doakan Doakan kita semua okay Cantik kan <coughs> Tenangnya air laut ya? Air laut ni tenang Tapi sebenarnya kan Saya tak mandi kat air laut ni Selalu saya mandi Kenapa gitu eh? Yelah, selalu ada bibi ikut. Ni saya sorang. Kalau saya takut saya bersuka ria di laut, saya kan memang favourite laut. Sekejap lagi anak saya dah ke mana. Hui, ngeri, ngeri, ngeri. Waalaikumsalam, Alif. Waalaikumsalam, Cik Lin. Ay, laut dia best lah. Memang cantik sangat ni. Kalau duduk kat sini, sambil buat live pun cantik juga. Itulah kalau mandi syok juga eh. Kan. Tu ada yang mandi ke apa tu? Dengar tak suara saya? Suka cik saya je. Tak apa tadi. Apa nama hotel? Nama hotel Westin. Saya dah beritahu dari semalam. Saya beritahu lagi. Westin. <coughs> Westin ni dia hotel. Hotel yang pertama rasa kat Langkawi ni. Sikit-sikit dia bangunkan. Jadi besar sangat-sangat ni. Sebab pokok-pokok dia pun. ha, ha Kalau korang nampak pokok dia dah besar-besar. Suka lah. Saya suka alam semula jadi. Jadi western ni saya suka dia punya keindahan semula jadi dia. Pokok dia tu. Kalau tengok dari segi jujur saya cakap lah. Kalau kita tengok dari segi apa orang kata maintenance. Of course lah. Kita akan dapati bangunan dia lama-lama. Adalah yang dah retak ke apa. Tapi pada saya tu tak menjadi masalah bukan gangguan saya sebab saya lebih terpesona dengan dia punya keindahan alam semula jadi ni. Ada ikut masing-masing. Okay. Oh, InsyaAllah betul. So Noah, kalau kita nak buat buku ke kan? Mungkin. Good idea. Mungkin saya akan lepak sini ke? Menaip. Kat mana tu? Semua tanya kat mana. Nanti check balik live saya tahu kat Westin. Lepas saya tak perasan lagi tau orang tanya saya kat mana. Nanti boleh check balik. So, somebody kena tulis lah Westin. Okay. Waalaikumsalam Rohani. Hari ni tajuk apa eh? Kalau kita nak menang bisnes. Kalau yang bisnes lah. Kalau yang bekerja hari ni hari apa? Ahad eh? Hari ni apa yang plan? 27. Yang bekerja, bekerja. Yang belajar, belajar. Kalau kita nak menang dalam sesuatu perkara Macam saya dalam konteks bisnes Sebab saya orang bisnes Kita kena mengalah dengan manusia Kenapa macam tu eh? Of course lah, belum apa-apa lagi Semua orang dah tahu Kita pun dah kena sedia tahu uh, Customer is king <laughs> Customer always right Kan? Customer tu siapa? Customer tu manusia Betul tak? Dan dalam kita nak nak pandai dalam bisnes, kita kena belajar. Kita kena cari ilmu. Cari ilmu dalam banyak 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 ben, banyak cara boleh cari ilmu, terutamanya kita berguru. So kita berguru dengan siapa? Dengan manusia, dengan guru kita. Kampung saya tu pun Iza wow bestnya Adila boleh pergi sini selalu. Westin dengan sandal mana lagi best? Okey. Sorry ternampak tu Acik Su. So, tanya, pada pendapat saya lah, saya sukakan pantai sand and sandal pantai sand and sandal mm, sangat best, sebab air, sebab dia Saru ataupun Kota Tinggi ataupun belah-belah Johor, dia terkenal dengan laut dia yang sangat best pantai dia halus best, sangat best, kalau mandi kat sana, rugilah siapa tak mandi so saya akan pergi sand sandal lagi untuk mandi. Tapi kalau untuk selain daripada tu contoh alam semula jadi even uh, room untuk bilik saya prefer uh, western. Ha, macam tu. Tapi actually dekat Langkawi ni banyak kita cerita pasal hotel sikit eh aku ada yang nak bercuti ke apa mungkin lepas tolong orang banjir kan nak rehat sekejap. Ah uh, Lusen Regis pun best. Bilik dia lah, bilik dia best, pemandangan dia pun best sebab ah uh, Westing dengan set, set dengan Red Sam apa? Sen Regis ni dia macam ada link. Lepas tu saya pernah pergi Four Season. Four Season pun not bad. Bilik the best. Dan lagi satu lupa lah. Yang tu best. Saya lupa, sorry. Kalau korang ada rezeki lebih, cari yang untuk villa. Tetapi saya lepas ni Westin saya nak try bilik yang yang kalau kita Yang ini untuk bawa anak boleh lah. Harga pun mahal sikit tapi berbaloi sebab bawa anak. So anak boleh mandi dalam pool. Memang anak saya mandi setiap masa kan pagi petang. Tapi kalau kita berdua saja sebab selalu saya travel berdua dengan suami, saya nak cari bilik yang biasa je, yang bilik biasa dekat Westin ni tapi view sea view. Ah ha, saya rasa tu pun dah okey. Dengan kos yang tak berapa nak mahal sangat kan. Ha. Siapa yang nak bercuti lah. So, ingin nak jumpa. InsyaAllah ada rezeki kita jumpa. Okay. Teruskan tadi. Kena, apa yang saya buat selama ni? Ha, kan Kita kena mengalah dengan manusia. Contoh kalau, kalau berguru. Kita boleh ke besar kepala daripada guru kita? Tak boleh lah kan. Sebab adab. Adab melangkaui segalanya. Akhlak. Akhlak melangkaui segalanya. Dengan akhlak tu, hati guru-guru kita, tak kira guru-guru siapa tau. Kalau kita sekolah rendah, sekolah menengah, guru universiti, pensyarah, guru bisnes kita, yang kita panggil mentor, kita panggil sifu dan sebagainya. Kita kena letakkan akhlak dekat depan. Dengan akhlak, guru-guru kita akan sejuk hati. Akan rasa macam seronok ada murid macam kita. Seronok guru kita tu pun dah me membuahkan berkah. Dah membuatkan Allah melihat kita. Dah membuatkan Allah memandang kita. Sebab kita menghormati guru-guru kita. Tak kira lah menghormati guru, menghormati ilmu, menghormati buku-buku. Saya selalu ingatkan bibik saya, bibik Al-Quran ni jangan letak apa-apa di atasnya. Ni Al-Quran. Al-Quran letak paling atas daripada segala barang, segala buku-buku lain. Ah ha, tu cara saya ajar. Even saya ajar anak-anak saya tapi bibik saya selalu kemas rumah kan. Nanti saya tertancap mata saya. Alamak. Al-Quran kat bawah rehal kat atas contoh. Dia kena ha, macam tu. Walaupun bibik saya dah kerja 2 tahun lah kat saya. Pun saya kena ajar juga. Alhamdulillah tau. Saya ada seorang bibik ni nama dia Marni. Saya selalu marah dia. Saya selalu marah dia sebab dia ni marah tau, bukan tak suka eh. Dia marah, marah lain. Dia sayang. Saya sayang dia. Tapi saya selalu marah dia. Kenapa? Masih saya cerita. Nak dengar cerita saya tak? Dia ni, Allah bagi rezeki dia, arwah suami dia sangat sayang dia. Banyak kerja-kerja rumah arwah suami dia yang buat, yang tolong basuh baju dia orang sama-sama ni saya suka ya kita kita sayang sebab so, saya, kita selalu bercerita saya dengan bibik saya sangat rapat tapi dalam keadaan yang tegas dan garang kadang-kadang kan okey faham eh tak kurang faham suami dia kadang-kadang sediakan makanan untuk dia masak untuk dia so dia tak berapa pandai masak sangat dia just pandai masak simple-simple lah buka api masak biasa biasa pandai basuh baju dia orang jenis orang susah kan tapi jenis yang susah tapi bahagia macam tu lah. So basuh baju dekat sungai ke apa. Basuh baju sama-sama. Ha, semua suami dia ada dalam hidup dia. Lepas tu satu hari tu suami dia macam biasa cari rezeki dekat laut. Suami dia nelayan katnya. Meninggal. Suami dia meninggal. Muda lah anak dia kecil lagi. Mani ni pun muda orangnya. Bik Mani ni umur dia tak silap saya. Mani umur kau berapa eh? 32. Sorry mana kalau salah 32, 33 macam tu So bila dia datang ke rumah saya sebagai pembantu rumah Boleh bayang tak? Banyak benda yang dia tak reti nak buat Buat kerja Dia jenis macam Tahu tak faham tak jenis macam asal buat Faham tak perangai macam tu? Jenis asal buat je ha, Mana ni tolong ni Contoh tolong sapu ha, Asal buat dah sapu pun Nanti kita tengok celah kapet Kita tengok kita tarik almari belakang betul lagi berabuk lagi. Terima kasih banyak. Saya lupa nak share. Tolong tekan button share. Tuan puan yang dah join pagi ni. Puan Iza pergi ke Datai. Oh Adila. Betullah Puan Adila. Satu yang saya tak pernah ter lagi kat Langkawi ni Datai. Saya dah dah nak pergi dah. Hari tu sekali PKP. So kita batalkan niat pergi Datai. Insya-Allah. Insya-Allah terima kasih. Thank you ingatkan InsyaAllah next saya buat live daripada datai Tapi bukan dalam masa terdekat eh Korang jangan next tu ah, minggu depan ke Jangan eh Saya <laughs> banyak nak uruskan Dekat keluar Maybe nanti-nantilah Nanti-nanti ada rezeki sikit ada masa ke apa Saya rasa datai pun ramai gila puji datai Kita try pergi datai okay Mana tahu Kan jumpa di datai <laughs> Saya dengar datai harga dia sangat mahal Nangis aku Tapi kita try lah Untuk try boleh lah InsyaAllah So sambung lagi pasal money ni Mane ni, dia datang tempat saya masak pun macam, Ya Allah, Ya Tuhan, masak tak rasa apa. <laughs> Sebab saya selalu tindakan anak saya kan. Bila saya tindakan anak-anak, anak-anak saya ni jenis suka makan di tangan saya. So, dia orang memerontak lah, tak nak, Umi tak, umi tak ada, nak, nak, nak Umi masak semua kan. So, saya sebagai ibu risaulah takut anak-anak tak makan ke. Nanti anak-anak dia tak makan, dia akan pilih Maggi. Dia akan buat excuse tau, Bibik masak tak sedap nak makan Maggi. Ha budak-budak sekarang so itu yang saya fikir macam mana ni tapi alhamdulillah saya selalulah biasa mani masak naik minyak nanti sakit perut mani masak tuang uh, santan dulu jangan santan last kali masak lemak dia santan last kali lepas tu dah kacau-kacau kacau masuk ikan masuk ikan masuk santan last kali angkat api we mak saya tak ajar saya macam tu sakit perut nanti makan santan tak tak cukup masak masak santan kena naik naik apa pecah jangan sampai pecah santan tu. Tahu pecah santan. <laughs> Kalau dah pecah santan tak cantik lah kan. Tapi kena kacau lah. So saya jenis masak lemak mas masuk santan awal-awal. Saya so, tak tahu orang lain. Ni mak saya aja masuk santan awal-awal. Tangan ni jangan kita diri dekat tepi dapur ni jangan lari dari dapur. Kacau. Sejam-sejam lah. Kacau. Nak bagi santan tu masak tu yang kalau kalau kata beza orang dulu masak dengan orang sekarang Orang sekarang serba nak cepat Semua nak cepat So bila masak tu ala kadar je Bila masak sakit perut Betul tak? Betul saya betul Ada juga kawan-kawan saya yang makan simple je Just makan rebus-rebus, steam Sekejap je masak dia, tak payah nak tunggu lama First masa jimat, kedua sehat dan sebagainya Tapi saya sendiri, mak ayah saya dah ajar saya cara makan macam tu Lemak cili apinya, daging masak kari, masya-Allah sedapnya. Apa lagi? Masak kurma. Hari ini tentang masakan ke apa ni? Masak sambal. Ya Allah, dekat sini ada satu tempat, orang Langkawi mesti tahu. Cili kampung. Ya Allah, dia masak sambal eh memang pedas tapi insya-Allah tak sakit perut. Sebab dia naik naik apa? Naik minyak masak cili dia. Baru cakap masakan Nak kata masakan ni kan Antara yang membahagiakan kita kan Perut bahagia Hati bahagia Gitulah lebih kurang kan Eh ngah masak kari Baik-baik eh Dengar saya live ni Acik Nurul Kan sekejap lagi pecah Pecah santan tak cantik kari Gurau Ada orang macam suami saya sendiri Suka kari yang tak ada santan Family saya dah terbiasa dengan kari Ada santan So Masing-masing punya keluarga Cerita apa Tradisi keluarga Okay So pasal masak ni macam-macam lah So yang saya nak cerita pasal Marni Alhamdulillah Dia kerja dengan saya dalam setahun lebih Setahun setengah macam tu Dia dah pandai masak macam-macam masakan Yang saya rasa tu saya boleh makan Kalau dulu Saya tak Saya tak makan sangat yang dia masak tu Saya Saya just suruh dia masak sikit untuk dia je Tapi sekarang Alhamdulillah dia dah pandai masak. Saya tengok cara dia masak pun. Okey. Dia sabar. Dia boleh sabar. Bila kita masak ni kena sabar. Tak sabar jangan jangan tak payah masak, tak payah masak. Kalau jenis tak sabar punya orang, semua nak cepat. Saya memang orang yang nak cepat semua tapi kita kena tengok apa benda lah. Kan? Janganlah masak pun nak cepat. Tak sakit perut anak-anak, sakit perut anak -anak, suami. So saya tengok dia oh, sabar. Saya tengok dia ada sikap sabar je dalam memasak dekat dapur, saya rasa dah lulus. Dah lulus separuh. So, saya cakap dengan dia, mani bagus awak. Dah pandai masak sekarang. Saya suka lah minta dia masak masakan Indonesia kadang-kadang kan. So dia cakap apa dengan saya tahu? Dia kata, "Ni contoh orang bagus. Contoh orang kampung tak kira kampung ke bandar ke, tak kira terpelajar ke tak terpelajar ke, tak kira pergi sekolah tinggi ke tak sekolah tinggi, tapi kalau ada satu, satu sikap ni, pada saya bagus manusia ni." Dia cakap macam ni kat saya. Siapa nak tahu? Ha, siapa nak tahu orang Jawa memang win masak puan Iza. Terima kasih banyak Nurul Wawa. Mari kita hidup Jawa. Wah, wah, saya lagi marah orang bangsa lain. <laughs> tak, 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 tak. Kita Malaysia, Malaysia. Tapi memang betul lah. Jawa dia masak macam-macam kan. Segala rempah. Tu tak padan saya nak ajar korang masak mi bandung. Mi bandung saya buat pes sendiri tau. Penat tau. Blender, udang, kering. Udang yang mahal tu. Kacang, tumbuk. ah buat pes mi bandung. Soto buat pes sendiri. Mi hailam apa semua tak ada pes lah, mi hailam. Tapi adalah cara-cara masakan dia. Okay. Teruskan dengan mana apa dia jawab. Siapa nak tahu tak cakap nak pun. Atu ah, Azal cakap nak nak. Yang lain mana? <gurang>, korang korang okey tak ni? Tak tekan button share tak? Hai Izati, thank you bagi saya love. Mani cakap puan? Suara so, dia slow je. Tak tak suara so, dia kuat tapi korang cakap saya slow lah. Puan. Uh, semua ni puan yang ajar saya. Puan terima kasih puan marah-marah saya tu. Saya belajar banyak sampai sekarang. Kalau puan puan, puan tak marah-marah saya, tak tegur saya, Alah anak saya dah bangun Umi Ya yeah, Muris Kalau puan tak tegur-tegur saya marah-marah saya Saya mungkin tak pandai macam sekarang Adik Tu saya kata Macam mana Mal ni boleh dapat ilmu tu Adakah dia pandai Tak Tetapi dia mengalah dengan saya Dia menghormati saya Waktu saya marah dia tu memanglah muka dia lain Tetapi sebab dia banyak mengalah Tak apalah dia kata ni majikan Tak apalah Uh, puan pandai masak. Tak apalah puan cerewet sebab puan macam ni macam tu. Lama-lama dia dapat tak ilmu memasak tu? Lam kenapa dia dapat ilmu memasak tu? Siapa yang bagi dia ilmu tu? Allah. Hai. Boleh? Sini Kak Umi. Allah yang bagi. Kenapa Allah bagi? Sebab dia mengalah dengan saya. Suatu ketika dia mengalah dengan saya. Jadi saya rasa sejuk hati tak? Bila kita ajar, kita mesti ada temarah-temarah macam mak kita. Tapi bila kita tengok orang yang kita ajar tu dengar cakap, dengar kata, tak menjawab. Kita sejuk hati tak? Sejuk. Bila kita sejuk hati, kita ada doakan dia tak? Doa. Saya selalu antara doa saya ialah saya doakan bibit-bibit saya. Saya doakan staff momentum. Sebab apa saya doakan mereka? Mereka ahli keluarga saya ke? Bukan. Mereka bukan saudara sedaging saya. Bukan. Tetapi mereka Allah letakkan di bawah tanggungjawab saya. Mereka Allah dah pilih untuk letakkan di bawah. Apa kau? Tolonglah jangan tak ada lain. Ya Allah. Anak aku dah main ha. Takkan nak balik bilik. Duduk dendam balik lah. <laughs> Buat baik balik. Mengalah sikit dengan lain. Lain. <laughs> kan? Allah dah letakkan mereka di bawah tanggungjawab saya yang akan saya jawab. Saya tanggung kat dunia, saya jawab ke akhirat. Termasuk tutup auratnya. Semua pun tahu. Ramai pembantu-pembantu Indonesia, cara penutupan auratnya tidak sempurna mana. So, kita kena sabar. Kena tegur. Tak kira lah nak buat. Ajwa, Umi nak kena balik bilik ke apa ni Ajwa? Korang okey tak? Boleh lagi tak? Nak resepi. <laughs> Najibah nak resepi. Bukan Ajwa, Umi kan. Tak boleh jauh dari bilik lah Ajwa. Ajwa duduk situ kejap nanti Umi datang. Handphone bawa dia, bawa handphone segala bagai. So nak cakap saya tak sayang. Saya memang marah tim saya. Ada yang kena marah, ada yang tak tu rezeki dia lah. Tapi yang kena marah pada saya rezeki dia lagi lebih. Siapa yang saya marah tu saya anggap dia dapat rezeki lebih. Sebab dia boleh berubah kalau dia nak berubah macam bibik saya dapat tak rezeki dia rezeki ilmu memasak ingat senang susah susah nak, nak dapat satu ilmu tu ilmu yang betul-betul lulus tau bukan ilmu just ilmu saja macam dulu kita belajar kat universiti kita just nak peksa nak lulus peksa tak best nak lulus peksa tak best dia ilmu yang betul-betul kat universiti tu apa kita ambil ilmu kat universiti kita guna dalam kehidupan kita tu ilmu yang betul-betul lulus dan mantap sebab ilmu yang kita amalkan adalah ilmu yang paling baik di sisi Allah So nak dapat ilmu tu bukan senang. Kadang-kadang ada yang kena marah, ada yang kena tegur. Kadang-kadang macam mani. Even bibik saya pun saya kata, saya belajar sesuatu dari dia. Masya Allah. Walaupun dia seorang pembantu rumah. Tetapi sebab sikap dia, hati dia kental. Allah uji dia dengan kematian suami dan sebagainya. So bila berhadapan dengan majikan macam saya, dia sabar, dia kental. Dan sampai sekarang, dia lah yang tak jadi balik tu. Mani cakap saya puan saya tak jadi balik. Saya nak kerja dengan puan lagi. Saya nak kompo duit. Tak apa Mani. Awak saya naikkan gaji awak. Nanti awak buat sampai awak siapkan rumah awak kat sana. Sampai awak beli tanah kat sana. Baru awak balik. Ni pun saya dah bagi dia balik gaya. Tahun depan ni saya nak belikan dia tiket balik gaya. Dia nak balik lama balik lah suka hati. Tapi dia yang cakap dengan saya dia tak nak balik. Sebab dia cakap dengan saya macam ni. Bagus juga mak dia tu. Mani kau tak payah balik. Nanti anak kau kalau kau dah balik. Kau tak boleh nak pergi sini balik. Tak boleh nak pergi Malaysia balik. Ha, so kau kerja je. Itulah pengorbanan seorang ibu tau. So saya kita orang bekalkan lah. Saya tengok dia bekalkan mainan anak dia. Baju apa semua tau. Sedih. Saya tengok siapa tak sedih kalau kita di perantauan. That's why. Bila Mani dah kerja dengan saya lama. Saya nak marah-marah lagi tak? Mana ada. Sebab dia dah faham cara buat kerja macam mana. Saya pun dah faham. Oh ni kekurangan dia. Oh ni kelebihan dia. So kita fokus kepada kelebihan. Waktu kita nak saling berkenalan sesama manusia. Banyak benda kita akan tak faham. Tak ing orang kata. Tak in. Tak masuk lah dengan dia. Tak masuk lah dengan dia. Kan ada kan, kan? Saya tak masuk lah dengan dia. Saya tak masuk dengan dia. Memang tak masuk sebab baru nak faham. Kadang-kadang kita cepat sangat uh, putus asa dengan manusia ni. Ah ni tak masuk lah tak nak kawan. Tak entah-entah manusia yang kita rasa nak putus asa tu seronok kawan dengan dia. Bila kita dah kenal, oh dia ni macam ni, macam ni. Bila kita dah kenal kan, tak kenal tak cinta. So bila kita kita, kita kenal, kita cinta. Puan jangan tinggalkan anak tu. Ha, ah, ya ya ya, saya ada kat sini ha, saya tengok tu ha. Ni rumah saya ha. Rumah kau. Kan betul tak? Jadi kita kena sebelum kita nak dapat ilmu, kita kena mengalah dengan manusia. Sebelum kita nak kalau kita nak menang dalam bisnes, kita kena mengalah juga dengan manusia. Kita kena belajar mengalah dengan supplier. Mengalah tu mengalah yang macam mana pula? Contohlah kalau ada orang ajak berdebat, kalau ada customer ajak berdebat, tak puas hati dan sebagainya. Kita mengalah, minta maaf. Kemudian kalau kita perlu pulangkan duit, pulangkan duit. It's okay. Mungkin hari ni bukan rezeki kita dengan dia. Bukan hari ni rezeki dia jadi customer kita, bukan rezeki kita dapat dia jadi customer kita. Mengalah. It's okay, lain kali ada lagi. Contoh, suami saya selalu kena kecam. Bukan suami saya je sekarang, saya pun samalah. Mengalah kat mana? Nak ke kita memarah-marah, tiba-tiba saya nak buat conference, tiba kan? Saya nak buat conference, sempena saya dikecam. <laughs> Ni lah, saya perasan, saya bukan je nak. Saya bukannya nak panjang-panjangkan sangat, tetapi saya just nak bagi tahu. Uh, tuan-puan semua dah faham sebab dah selalu follow kami tapi yang mana sekali-sekala follow mereka tak faham. Mungkin kadang-kadang mereka masuk live saya ni hanya untuk perli saya tentang uh, yang berhormat Menteri Rina, Rina Harun. Rina Harun ke? Betul Rina Harun. Saya dengan suami saya ni <laughs> saya sendirilah eh. Saya seingat saya lah. Sekali je saya pernah menyapa YB. Itu pun di rumah Datuk Wira Dr. Azizan. Itu pun saya rasa dekat tak perasan kan saya pun. Saya cakap YB tanda hormat sebagai kepada manusia, lebih-lebih lagi dia YB kan jaga Malaysia, jaga negara kita. Itu saja. Suami saya pun sekadar mungkin YB pun kenal suami saya sebagai anak murid kepada uh, Datuk Wira Dr. Azizan. Tidak lebih dari itu. Itu saja yang saya mampu cakap. Tidak lebih dari itu. Buat masa ini demi Allah. Tidak lebih dari itu. So bila kecaman keluar. Waktu tu kami dikecam tentang YB. Ada link dengan YB lah. Ada kabel dan sebagainya. Kami di Dubai. Kami di Dubai masa tu. Kami keluar tengok. Oh dah kena kecam. <laughs> Siap buat lawak lagi masa tu. Kita dengan kawan-kawan kita lah. Ramai klik kita kat Dubai kan. Klik-klik premier semua mm, tak apalah dah lama tak kena kecam rindu pula. Dah buat lawak macam tu. Tapi nak buat macam mana lagi tuan puan? Kita nak pergi buat conference. Ah kami nak mengadakan conference membantah objection dan sebagainya. Wai. Tak payahlah. Kerja banyak. Kerja banyak. Kita mengalah saja dengan netizen ni. Kita anggap macam ni lah apa yang saya fikir. Mereka tak tahu. Kalau mereka tahu, mereka tak cakap, mereka tak mengata. Kalau mereka tahu kita ni siapa, Kalaulah orang tahu kita ni bagaimana, kalaulah kita, orang boleh teropong hati kita, mungkinlah kecaman-kecaman itu tidak berlaku. So kita anggaplah mereka tak tahu. Tapi saya cerita sikit je tadi tu, kami tidak tidak ada belum lagi ada kena mengena dengan YB. Tetapi so, secara jujurnya secara personal saya sangat menghormati YB. Kerana pada saya beliau sangat kuat. Beliau duduk di tempat beliau tu Walaupun saya tak kenal beliau Tetapi saya yakin orang-orang yang duduk di tempat Menteri-menteri sekarang ni Orang-orang yang kuat Paling-paling kuat kena kecam <laughs> Kan? Jadi apa-apa pun yang bertanya yang peli-peli saya dalam komen Saya hanya, saya tak marah lah Saya cuma, alamak nak masuk live saya hanya untuk peli saya Hanya untuk peli suami saya Kan? Kan saya tengok, saya kena saya tengok kalau saya rajin sikit Saya tengok siapa dia punya Facebook owner ni. Yang tanya, oh kadang-kadang saya tengok orang-orang yang profesional. Saya kata, ai. Kita orang-orang terpelajar. Kita dah belajar di universiti. Kita dah ada ijazah, master, PhD dan sebagainya. Kita dah dapat kerja dan pekerjaan kita adalah profesional. Macam mana cara berfikir kita tidak profesional? Macam mana cara tulisan kita melangkaui akhlak kita? Macam mana kita macam tu? Itu menandakan apa? Kita ada masalah dengan hati. Kita ada masalah dengan hati Orang yang sibuk-sibukkan orang lain Orang yang terlibat dengan kecaman-kecaman Mereka ada masalah dengan hati Betul mereka tidak tahu Tetapi orang yang tidak tahu Yang, yang, yang ramai yang lagi tak tahu Tak kecam pun ramai ha, Itu saya kategori sebagai mereka sedang Bersebut-sebut dengan diri mereka Nak baikkan diri mereka Muhasabah diri mereka Nak, nak bina bisnes mereka Mereka tak sempat nak join Kumpulan-kumpulan pengecam macam tu tak sempat nak join netizen-netizen yang rajin sangat banyak sangat masa. Pada saya banyaknya masa masa kurang ni. Banyaknya masa mereka untuk menjaja kisah orang, untuk tengok kisah orang. Sedangkan kita tak ada masa pun untuk memajukan diri kita, untuk memajukan bisnes kita. Betul, tinggi ilmu patut seiring dengan akhlak. Itu yang sepatutnya. Itu saya kata bila kita belajar, nak lulus ilmu sekadar lulus sahaja ramai boleh lulus. Ramai 10A, 20A, ramai. Macam ni je sekarang. Nak 10A, 20A tu. Macam ni je. Sebab ramai. Tetapi, nak dapat 10A, 20A yang akhlaknya setinggi 10A, 20A tu. Itu yang boleh kira lah. Kalau orang tu kata apa. Boleh kira lah dengan jari. Ha, bukanlah dengan jari tu. Bukan sikit macam jari kita. Tapi, dia umpamanya tu sikit. Dia tak ramai yang benar-benar mengecap nikmat ilmu. Sebab macam Puan tadi siapa tadi cakap Tinggi ilmu diukur dengan tingginya akhlak Bagusnya solat Diukur dengan bagusnya akhlak Sebab wow Air dah, dah naik Okay So saya pertama dengan rendah hati Memaafkan semua orang Kami paling-paling terkucil pun Betul-betul sikit je terkucil Paling-paling kita gelak je lah kat Dubai tu kita gelak ramai-ramai saya kata kawan-kawan pelilah tak apa suami saya ah Najib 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 ambil ni ni kecaman-kecaman yang bagi kat kau ni scammer scammer nombor satu <laughs> so kita orang macam ya Allah ya tuhanku It's okay lah bila lagi nak terkenal kan betul tak so fikir macam tu je lah kalau kita nak berat-beratkan pun kita ni orang bisnes terlalu banyak yang kita nak kena buat eh tu belum lagi masalah dalaman tu baru masalah luaran so kalau masalah luaran pun kita tak boleh nak kawal hati kita emosi kita mental kita macam mana kita nak kawal masalah dalaman kita yang sebenarnya lebih besar Yang orang lagi tak tahu apa-apa Yang tahu hanya orang-orang dalam Kan betul tak So apa-apa pun kita kena mengalah lah dengan manusia Saya dan Tuan Najib Kita selalu fikir macam ni Ni saya nak ajar lah siapa nak follow eh. Termasuk dalam memberi lah Dalam memberi ke Ataupun dalam memberi hormat ke Dalam memberi bantuan ke Dalam memberi memberi ilmu ke tetap kita fikir macam ni kalaulah ada orang menyakiti hati kita pasti ada sebab kita pun tak lari dari menyakiti hati orang kan sama aja kita manusia apa yang saya fikir ialah ya Allah tak apalah aku terima aku terima ni bukan terima mudah aku terima ya Allah tak dia kena ada air mata dia dulu dia kena ada sedih dia dulu dia kena ada terduduk dia dulu tak makan dia tak lalu nak makanlah ha. itu dah kita kata jangan sakiti hati orang seboleh-boleh jangan eh dengan sengaja apatah lagi sebab orang-orang ni masuk kita masuk saya masuk kalian orang-orang ni adalah hamba Allah yang akan membalas nanti bukan kita kita tak mampu nak balas orang lain yang mampu membalas segala kebaikan segala kejahatan adalah Allah dan bila Allah sudah membalas maka ia adalah satu balasan yang besar tidak kiralah balasan kebaikan atau balasan kejahatan jadi pertama buat baik dengan orang kerana nanti yang akan membalas kebaikan kita adalah Allah taala dan balasan Allah sangatlah besar tidak terucap oleh kata-kata nikmat yang Allah bagi tu kita tak boleh nak kira dah besarnya nikmat Allah bagi tu sama juga jika kita buat kejahatan kepada orang Balasan kejahatan yang Allah bagi tu sangatlah besar. Kadang-kadang buat kita terduduk. Kadang-kadang boleh buat kita rasa down, rasa putus asa dalam hidup. Itu yang kita nak kena elakkan. Kena istighfar selalu. Dan dalam masa yang sama kalau kita dah terbuat jahat kepada orang. Sama ada kita sengaja ataupun tidak. Kita kena istighfar banyak-banyak. Pertama, kita kena maafkan orang tu dahulu. Kedua, kita kena meminta maaf kepadanya. Kita fikirlah ada buat salah apa eh. Ya? Ha, ah, minta maaf nak minta maaf secara umum ke di depan dia sendiri ke minta maaf. Mana ada peluang dan ruang minta maaf. Saya minta maaf selaku majikan. Nah, contoh. Saya minta maaf saya ambil kesempatan contohlah eh. Bila jumpa-jumpa ni saya minta maaf dulu sebagai majikan. Mungkin ada marah-marah anda, mungkin ada dengan tegasnya. Kan? Mesti ada. Sebab ada hati-hati staf kita yang kadang-kadang hati kecil, kadang-kadang hati besar. Kalau yang hati besar tu dia tak kisahlah tu apa puan dengan tuan Najib marah sebab sayang. Sebab nak betulkan kita. Kan? Sebab ini adalah bidang bisnes. Kalau kat rumah, mak ayah dia betulkan dia. Tapi itu bukan bidang bisnes. Dalam office bidang bisnes. So, apa yang kami tegur dan kami tegas dan kami marah tu adalah bidang bisnes. So, lain. Dia tak sama. Jangan pula tim tu cakap, mak ayah saya pun tak pernah marah saya. Memanglah. Mak ayah awak memang tak tahu bidang bisnes tu sebab dia tak ada dalam company tu. Contoh kalau mak ayah tu ha, ada background company. Sama je dia akan tegur benda yang sama. Sebab bisnes is satu perkara yang sangat mencabar. Dan bukan senang nak pertahankan sesebuah bisnes. Kalau kita lemah, longlai, lembek, tak semua tak kisah, tak apa buat salah, tak apa. Berapa tahun sahaja syarikat tu akan bertahan. Dan bila tak bertahan, macam mana kita nak teruskan memberi rezeki kepada tim. Macam mana kita nak teruskan memberi menyumbang kepada negara. Nak tolong masyarakat setempat. Saya tak cakap kita kita owner pemberi rezeki tidak sama sekali naudzubillah min zalik kita hanya perantara Allah taala Allah taala turunkan rezekinya dengan sebanyak-banyaknya melalui majikan-majikan dan majikan bertanggungjawab memenuhi hak pekerja memberi gaji memberi cuti apabila ada cuti dan sebagainya termasuk haknya ialah menegur kesalahan orang-orang yang berada di bawahnya Staffnya, pembantu rumahnya Siapa lagi yang saya ada Allah Allah Allah. Macam mana hak Anak-anak kita perlu mendapat Teguran dari kita Macam tu juga orang-orang yang, yang di bawah kita yang lain Yang Allah dah amanahkan kepada kita Dan amanah yang kita ni jalankan Sangat besar, bukan kecil Tuan-puan, dekat dunia Bolehlah kita nak anggap benda tu kecil Dekat akhirat Kebaikan, kejahatan Sebesar zarah pun Dalam surah apa eh? Iza zul Surah apa tu Yang Allah akan Menimbang Kejahatan sebesar membalas Kejahatan sebesar zarah Kebaikan sebesar zarah Apatah lagi jika kita berusaha Untuk buat yang terbesar dalam hidup kita Kebaikan yang besar ke, nah Jangan buat jahat besar tau eh Jangan buat jahat besar Itu saya kata mengalah Mengalah dengan manusia Mengalah dengan manusia tu tanda kita bersyukur kepada Allah kita selalu cakap macam ni dengan suami. Tak apalah Allah dah bagi nikmat banyak sangat ni. Semua orang kena cakap macam ni. Sebab nikmat apa? Saya tak nikmat banyak macam Puan Izzah. Eh tak. Awak ada mata, awak ada hidung. Boleh bernafas. Ada orang tak ada hidung, dia bernafas kat mulut. Awak ada mata. Buka je mata, boleh tengok seluas langit. Kan? Ajaib tak? Allah cipta mata ni. Tutup, gelap. Macam orang buta kan? Dia dah gelap tapi orang buta terang mata hati. Allah bagi macam-macam kat dia yang dari segi hati bersihnya. Insya Allah selamat dunia akhiratnya. Kita Allah bagi mata ni. Kalau kita pandai gunalah pandai nak bersyukur bersyukur nikmat Allah ni. Buka je mata. Seluas langit kita boleh tengok. Nampak tak? Bayang tak teknologi mata Allah? Teknologi Allah boleh buat? Tak boleh. Boleh buat mata ni. Buka je mata boleh tengok segalanya. Apa kita nak tengok, kita tengok lah. Tu baru nikmat mata. Belum lagi dalam mata ada biji mata. Dekat tu ada kornea. Dekat kornea ada apa lagi. Dah Allah bagi pula bulu mata. ha, Bulu mata supaya tak masuk abuk dekat mata. Kan nampak lagi hiasan mata atas bawah ada bulu. Cantik mata kita ha jadinya. Sebab itu mata dah cantik jangan diubah-ubah lagi. Sebab itu mengubah ciptaan Allah haram. Jangan buat eh. Haram-haram jadah tu jangan buat menjawab kita ke akhirat esok. Allah dah bagi yang elok, seelok-elok kejadian. Dah Allah bagi kulit yang cantik, licin, ada yang putih, ada yang gelap. Ada yang putih nak gelapkan pula tan katanya, nak kulit tan. Pergilah dia duduk kat tepi pantai tu, ha bagi gelap. Tak apalah, pergilah bagi gelap. Ikut dan lah nak apa pun. Tapi jangan sampai cocok bagi gelap cantik. Ah. Yang gelap nak putih. Makan macam-macam suplemen nak bagi putih Macam Snow White Snow White pun saya tak pernah jumpa Tapi orang kata Snow White tu putih sangat Macam salji, puteri salji ah, Nak tak puan? Nak tak ni? Cocok sikit putih semua muka ah, Jangan Cukuplah kita dah cerah-cerah ni Cukuplah Dah cantik dah kejadian Allah bagi Kadang-kadang Allah sengaja bagi putih Bagi gelap, bagi kuning lansat Allah nak uji kita bersyukur ke tidak kau aku bagi putih kau nak gelap? Aku bagi gelap kau nak putih. Kan? Jadi semua orang ada nikmat yang sangat banyak daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi perlukah kita mengalah dengan manusia? Perlu. Perlu sebab Allah senat, Allah tengah tengok kita ni. Iza, kau nak mengalah tak ni? Aku uji kau ni dengan sakitnya, orang sakitkan hati kau semua ni. Kan? Kau nak tak maafkan dia? Kita berjuang melawan hawa nafsu kita. Hawa nafsu kita antaranya amarah kita. Berjuang. Kerana Allah sedang melihat kita, sedang menilai kita dan Allah punya transparent. Dia boleh tengok apa yang ada dalam hati kita. Setiap inci yang ada dalam hati kita. Dekat mana kita nak tipu Allah. Waalaikumsalam Nurwani Abdullah. Dekat mana kita nak tipu Allah. Dengan kata-kata. Boleh? Boleh kata-kata ni? nak nak cakap baik-baik apa nak kata kita baik boleh nak tunjuk kita okey okey saya okey saja saya okey saja boleh boleh tetapi manusia mungkin tak tahu tapi Allah tahu malu tak kita dengan Allah bila kita tipu Allah malu kan jadi pertama sekali minta doa ya Allah bukakan hati pintu aku untuk menjadi orang yang yang bertoleransi untuk memaafkan orang, untuk berbuat baik kepada orang, tetaplah berbuat baik pada orang walaupun apa pun orang buat pada kita. Itulah yang kami pegang, tak kiralah ramai yang kecam, kami tahu ramai yang sayang. Alangkah eloknya kami melihat orang-orang yang sayang kami daripada kami sibuk melihat-lihat orang yang tak suka kami. Dan disebabkan orang-orang yang sayang kami inilah mungkin di ada kalangan korang yang selalu follow saya, follow Tuan Najib, terima kasih banyak. Moga Allah rahmati kalian. Moga Allah berkati kalian. Moga Allah balas kebaikan-kebaikan kalian. Kalian pun dalam doa kami sebenarnya. Sebab saya yakin orang-orang yang baik yang hatinya baik kalau mendengar ucapan-ucapan yang baik-baik, ucapan-ucapan yang mengingati kita kepada Allah, orang-orang ini akan beriaksi yang baik. Paling-paling dia menyebut masya-Allah, alhamdulillah, Allahu akbar. Paling-paling dia ada niat dalam hati dia nak meniru yang baik-baik tu. Itu adalah tanda-tanda orang yang hatinya bersih, suci. Itulah Itu tanda-tanda orang-orang yang Allah Allah jernihkan hati dia. Allah beri dia hidayah. Allah beri dia taufik. Allah beri dia petunjuk. Itu tanda-tandanya. Kalau kita melihat orang baik, orang buat baik, ataupun dia tunjuk ke tak tunjuk, kita terlihat hati kita berkata, eh nak tunjuk. Hati kita berkata, ya, yo oh je. Ha, itu kena istighfar banyak-banyak. Kena istighfar banyak-banyak. Saya pun sama ingatkan diri saya. Kan ada satu semalam saya ternam, saya ternampak satu wall dekat wall lalu. Ustazah Nur Hafizah Musa. Uh, saya nampak semalam lah. Saya tak tahu beliau post bila. Anak saudara beliau. Namanya lupalah. Tapi ada dia mengalunkan selawat tafrijiah. Dan mengalunkan surah ab, apa surah Abasa. Abasa ada kan surah Abasa. Abasa ada ke? Mati kalau aku salah surah. Ya Allah, budak itu baru umur sembilan tahun, perempuan. Masya Allah, berulang-ulang kali saya tengok. Saya kata sejuknya hati saya. Saya sampai uh, menghafal lah. Saya tak hafal surah uh, selawat tafrijiah tu. Menghafal saya. Sebab apa? Tengok budak sembilan tahun. Dahlah dia hafal. Dia punya mahraj dia betul. Saya kata, Masya Allah. Baik-baik keluarga apa, Ustazah Nur Hafizah Musa ni. Sebab nak tengok baiknya keluarga tu tengoklah ramai tak dalam kalangan ahli keluarganya tu yang baik-baik yang mendekatkan diri dengan Allah tengok macam tu so apa tanggungjawab kita kepada keluarga kita keluarga kecil kita keluarga besar kita pastikan keluarga kita sama-sama bergerak menuju kepada Allah walau apa pun yang Allah beri nikmat kita tak lupa diri kalau Allah beri ujian kita tak melang kita tak menyalah-nyalahkan kita tak menyalahkan takdir tak menyalahkan Allah tidak menyalahkan manusia yang buat kita ujian jatuh kat kita tu. Kita tidak terlampau nak marah, berasa marah boleh, berasa sedih boleh. Sebab itu perasaan tu pun Allah yang bagi. Betul tak? So kita raikan perasaan tu. Janganlah kita sedih je. Ah, ha, kau jangan sedih, jangan sedih, jangan sedih. Apa saya sedih? Jangan. Sedih tu pun Allah bagi nikmat tu biar kita oh sedihnya ya Allah aku rasa sedih ni ya Allah. Kan? Barulah manusia. Betul tak? Okey tuan puan. Um, pada saya apa-apa pun yang berlaku pada kita kita kena ingat nikmat Allah lagi besar. Jadi apa-apa ujian kat dunia ni walaupun berat macam mana pun memang betul saya faham berat mata memandang berat lagi bahu memikul. Tetapi Korang orang cuba tengoklah paling-paling tengok jari ke, tengok kuku ke dekat jari ada kuku. Jari ni kau tak ada kuku, Kan kulit kita ni, nanti rosak ni ujung-ujung ni. Jadi Allah letakkan kuku untuk penguat jari. Baru kuku. ah ha, tengoklah. Tengoklah nikmat yang ada pada badan kita, pada diri kita. Kerana jika kita tidak mengenal diri kita, kita tidaklah mengenal Allah. Jadi untuk kenal Allah, saya terbalik saya cakap ni. Siapa tolong boleh betulkan saya? Kita kena kenal Allah baru kenal diri ke? Tolong. Tolong saya tuan-puan yang bijak laksana ni betul-betul saya kata tuan-puan bijak. Tolong check dekat mana-mana. Minta maaf eh. Tapi check balik lah. Kita kena kenal Allah baru kenal diri ke kenal diri baru kenal Allah. Saya rasa kita kena kenal diri baru kenal Allah kot. Kita kena tahu diri kita ni hamba Allah. Baru kita tahu betapa besarnya Allah subhanahu wa ta'ala. Betul tak? Tak kisahlah yang mana-mana. Yang penting kita tahu diri kita apa yang Allah bagi pada diri kita. Kita tengok apa yang apa ada dalam di hati kita. Adakah dalam hati kita ada Allah? InsyaAllah kita akan kenal betapa besarnya Allah Ta'ala itu. Kita akan tahu setiap kejadian adalah kejadian daripada Allah. Dan kita tak akan sesuka-suka sewenang-wenangnya menyakiti hati orang lain. Tidak kiralah sama ada dari segi percakapan, penulisan maupun perbuatan. Masya. Dan saya kira saya nak... Saya dah bercakap banyak. Sorry, sorry, sorry. <laughs> uh, korang jaga diri. Thank you. Sedih pun mahluk Allah. Masya Allah. Terima kasih Puan Mahiran. Saya belajar ni. Saya sambil-sambil belajar. Kita sama-sama belajar. Okey. Dan doakanlah saya dengan Tuan Najib. Kita tengok. Kita pun sedang dalam usaha perjalanan nak mencari ilmu akhirat yang lebih. Lebih sedikit. Kerana saya pun dah 38 tahun. Lagi sikit hari ni. Lagi beberapa hari. Kurang seminggu tak silap. Ke lagi seminggu dah 39. Lagi setahun seminggu dah 40 masuk 40 preparationnya sangat besar. Bukan suka-suka, wah dah Ford Siri kan? Bukan macam kereta. Memang betul macam kereta makin besar Siri dia tu makin mahal, makin canggih, makin segala bagai lah. Tetapi tak guna kalau kita makin bertambah umur, kita kena malu dengan diri sendiri kalau kita tak berubah. Kalau saya dan Tuan Najib, kami sama-sama nak bertambah umur ni. Tetapi perangai tak berubah, akhlak tak berubah, ibadah tak berubah lebih baik. Pemberian sedekah jariah tak berubah lebih banyak. Ilmu tak berubah lebih dalam segi pengamalan. Malu. Malu dengan diri sendiri. Kita kena malu. Saya kena malu. Eh, So, sama-sama kita berubahlah. <laughs> Cari ilmu. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Terima kasih banyak Azminan. Waalaikumsalam Junada Alba. Thank you so much yang masuk ni. Kenal diri maka kenal Allah. Terima kasih banyak Nusliha Mamat. Terima kasih banyak. Tu Puan Nusliha tu. Dia betulkan saya tadi. Kenal diri maka kita kenal Allah. Tak maaf ya. Saya terlupa tadi. Terima kasih banyak. Terima kasih banyak. Kenal diri maka dia akan kenal Tuhannya. Terima kasih banyak Najibah Yusof. Banyak orang baik-baik dalam ni. Masya Allah pun kita tak kenal kan. Saya doakan semua sekali mendapat barakah. Terima kasih banyak Puan Faridahana. Hana. Terima kasih banyak. Ni yang kalau yang suka dengar saya bercakap ni semua dari Allah lah ni. Allah yang izinkan. Allah yang izinkan sebab hati kau orang dipegang oleh Allah. Eh, kata-kata saya ni pun dipegang oleh Allah. Semua daripada Allah bukan kita-kita hanya penyampai je. Kan buatlah semampu kita tak mampu tak payah buat. Mampu buat. Minta pada Allah. Ya Allah kalau aku baik buat macam ni, mampukanlah aku. Doa macam tu. Kalau tak baik aku buat macam ni, ya Allah takak aku lara kelalai, jangan bagi aku buat ya Allah. Jauhkan aku. Macam itu je. Doa pada Allah. Apa-apa Allah. Sama-sama Elnita, sorry ya, saya ambil masa sikit saya nak menyantuni saya punya yang tengok saya live lah. Amin, amin terima kasih banyak Aryah Shahlan, terima kasih banyak. Kalau Aryah ada lagi terima kasih banyak. Waalaikumsalam Siti Aisyah. Sedih itu memberi kita pengajaran betul Aura Daisy. Sama-sama Maz, Mazlina Yaakob, sama-sama. Terima kasih banyak sayang kami Umu Kaulah Aulia. Terima kasih banyak sayang Rishwa. Terima kasih banyak sayang guru kami Dr. Tok Wira Dr. Azizan. Malam tadi Dr. Azizan belanja kita orang firework. Saya pun tompang sekali sebab bilik saya kat sini. Dia orang buka firework betul-betul kat sini nanti saya share. Saya bagilah turn Titan share dulu kan sebab dia orang tengok kat hujung sana. Ni yang warna-warni tu, nampak tak? Kau orang boleh nampak tak yang warna-warni sana tu? Ayah nampak tak? Nampak. So, sorry, sorry, sorry. Ha tu, nampak tak yang warna-warni tu? Ah ha, itu tempat dia orang makan malam malam tadi, meriah kat situ. Saya jealous tengok, saya kata bestnya, tapi tak apalah rezeki dia orang kan. Rezeki kami lagi best rupa-rupanya. Rupa-rupanya kita keluarlah, kita tahu ada firework sebab hotel ni dia dah bagi tahu siap-siap. Minta izinlah pada semua pemilik duduk kat tepi ni untuk beri kemudahan, beri laluan lah, beri laluan yang mereka adakan program dan akan firework. Dia, dia orang tulis kali tu 10:30 malam. So kita orang dah prepare ramai-ramai Anak-anak kawan-kawan saya pun stay sini Saya kata datanglah datang kita tengok firework Ramai-ramai Keluar je daripada bilik ni Duduk kat situ Ya Allah tahu tak firework kat mana Kita ya-ya tengok kat belah sana Kat belah sana kita tengok Sekali firework betul-betul depan kita Dengan ada tiga ke empat kap, Apa macam sampan ke Boat ke kapal kan kapal kecil dia orang pasang firework dekat tengah-tengah ni. Masya Allah saya kata. Tahu tak firework ni melibatkan ratusan ribu ringgit. Paling-paling puluhan ribu. Hampir ratusan. Mungkin malam tadi ratusan ke. Ratusan ribu. Sebab lima minit tau firework. Dahsyat tak. Nak pakai duit kita. Firework. Hidaklahnya. Mahal sungguh. Doktor uh, Richwood buat berbaloi. Sebab yang hadir kepada program ni. Dalam tiga ratus orang. Ramai. Dan mereka menyantuni. Haa... Uh, anak-anak murid dia orang termasuk suami saya. So kami ni pun tumpang seronok tau tak? Ya Allah seronoknya nanti saya share. Nanti siapa follow saya punya Facebook ke saya punya Instagram, saya share lah firework tu cantik sangat. Saya tak ambil, saya ni dah gelabah tak ambil handphone dah. Isteri Das Abdul ada handphone. Saya kata, "Ina ambilkan gambar eh, ambilkan video eh. Akak nak tunjuk ke anak-anak ni nanti bila-bila kan. Budak-budak kan suka tengok banyak kali kan." Ya Allah ya Tuhanku cantik-cantik cantik sangat. Terima kasih banyak Nadira Kaswahaizan. Terima kasih banyak Noria. Terima kasih banyak Nazira Sayyidus Syuhada. Terima kasih banyak. Sama-sama Noria Rafi'i. Saya tak kenal lah korang semua tapi saya yakin Allah kenal korang. Terima kasih banyak Noriana Taib. Noriana Talib. Arya Shahlan. Princess Nurul. Sama-sama. Okey eh. Sekian eh. Sama-sama Nik Bahari. Sama-sama. Alhamdulillah. Nurlidam. Waalaikumsalam. Umi Maisharah. Jaga diri semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa ni doakan puan? Terima kasih banyak Rozita. Doakan puan oleh kami merasai nikmat Najibah Yusof. InsyaAllah. Saya doakan kita rasa nikmat. Walaupun kita dapat nikmat. Mungkinlah pada kita, pada kita. Hamba dia ni. Mungkin sikit daripada orang lain. Tetapi. Saya doakan semua ni dapat nikmat yang sangat besar di akhirat nanti. Allah bagi kita semua kalian syurga tertinggi. Syurga Firdaus Al-A'la dengan rahmat Allah taala. Sabar ya, apa-apa kita sabar banyak-banyak. Apa-apa kita kembali pada Allah. Allah dah pesan dua benda, solat dan sabar. So kita ulang-ulanglah sifirkan benda tu, solat, sabar, solat, sabar, solat, sabar, solat, sabar eh. Kuatkan hati, minta Allah kuatkan hati. Saya tahu ramai kat luar yang mungkin mendengar saya pun ujian tengah berat, tak tertanggung kadang-kadang. Dah habis air mata nak nangis. Saya tahu. Tetapi saya cuma saya tak boleh nak datang kepada seorang-seorang nak tolong ke nak apa benda ke kan. Cukuplah saya ingatkan diri saya dan kita semua solat dan sabar. Termasuk diri saya sendiri. Bila kita dah kena terduduk apa semua. Bila kita solat dan sabar ni, lama-lama hari-hari Allah bagi kita tenang, gembira, tenang, gembira. Maka tahulah kita yang solat dan sabar itu memang sangat penting kita ada dalam hidup kita sampai kita mati nanti. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.